Ada yang beli kuih? Nak, nak. Ah, mari, mari. Okey, ada nak kuih yang mana? Kuih yang mana? Ha. Kenapa abang tanya? Sebab abang nak tahulah dia nak kuih yang mana. Sebab tu abang tanya adik. Siapa kata? Tak, abang tanya adik. Adik nak kuih yang mana supaya abang tahu. Siapa panggil abang? Bukan adik yang panggil abang. Abang yang panggil adik. Kenapa abang panggil adik? Yalah, sebab abang nak suruh adik beli kuih abang lah. Kenapa nak saya beli kuih abang pula? Abang belilah sendiri. Kalau abang beli kuih abang, baik abang tak jual kuih. Manalah saya tahu abang jual kuih. Yang abang jual kuih tu kenapa? Aduh. Okey, okey, okey. Okay. Abang jual kuih. Okey. Abang ada kuih ketayap. Abang ada lepak pisang. Abang ada karipap. Abang ada kuih lapis. Adik nak yang mana? Okey, saya nak dua. Okey, adik nak yang mana satu? Kan tadi saya dah cakap. Mana dia dah cakap? Saya dah cakap. Saya nak dua. Abang dengar betul-betul. Saya dah cakap tadi saya nak dua. Apa benda yang dua? Apa Malik lah. Mana dia abang jual apa Malik? Adik saya cakap abang jual ke? Eh, tadi adik cakap dia nak apa Malik. Mana dia abang jual? Eh, abang ni dia yang merepek. Abang yang suruh kita beli apa Malik. Eh, dah. Mi, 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 mi.